Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ahasibannasu an yusrifu ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Makasih saudara acara majlis, Tuan Imam dan seluruh ahli-ahli jajaran kuasa masjid, pegawai-pegawai masjid, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Ta'ala. Tuhan sedang menguji kita ini adalah satu tajuk yang saya tulis di dalam buku saya yang ketiga. Tajuk yang sama, Tuhan menguji kita. Tahun 2012 punya buku, 7 tahun yang lepas. 2013 buku Tuhan Menguji Kita ni mendapat tempat yang ketiga sebagai buku yang paling popular di Malaysia, dan sampai sekarang diulang cetak sebanyak 26 kali cetakan dan diiktiraf sebagai salah satu buku paling laris di Karang Kraf. Kota Darak sendiri dah 26 kali cetakan, 400 ribu cetak. Tajuk dia Tuhan Menguji Kita. Jadi tak payahlah saya ceramah malam ni. Kota pergi belilah buku tu. Selesai masalah tuan-tuan, jomlah kita balik malam ni, malam Jumaat tu. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, masing-masing manusia ada ujian masing-masing. Dan kena ingat, ujian yang Allah Ta'ala bagi kepada kita adalah mengikut kesesuaian kita. Dan kita berdoa kan, Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Doa kita, ya Allah, janganlah kau timpakan kepada kami kesusahan seperti mana yang telah ditimpakan oleh kepada umat-umat yang terdahulu daripada kami. Kami mohon padamu, ya Allah, mudah-mudahan jangan ditimpakan kepada kami sesuatu beban yang kami tak mampu nak menampung bebannya. Lalu Allah menjawab dalam ayat yang lain, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan memberatkan kepada kita dengan sesuatu masalah yang kita takkan mampu menanggungnya. Tuhan takkan buat macam itu. Setiap apa yang masalah yang kita hadapi, ada jalan penyelesaian. Akan settle masalah, masalah itu kecil dan masalah itu boleh kita settlekan. Jadi jangan tuan-tuan hari ini bila ada masalah berkedut deh. Bila ada masalah itu meraung mata-mata macam nak kiamat dah meraungnya. Bila tanya apa siapa yang meraung sangat ni, awak tak teriak siapa? Laki tak balik. Bila? Semalam. Allah, baru semalam. Nu, hak laki nu hilang 4 tahun tak balik. Tak teriak apa. Ni awak apa yang teriak sangat ni pasal apa? Anak mati berapa orang? Seorang. Ada orang yang mati anak dia lemah dalam telaga. 3 orang tak teriak pun. Apa ni? Teriak teruk sangat pasal apa? Ni pasal apa yang nak bunuh diri ni? Orang pi Pulau Pinang naik jambatan senang. Hang pi jambatan Pulau Pinang, hang nak terjun. Pasal apa? Ustaz tak tahu. Kemah dah siap lah. Hari Sabtu nak menikah. Habis tu tunang balik kampung. Habis tu dia lari. Lari tak faham ni. Memarah saya pula dah. Dia balik kampung dia agak pula. Orang dah semua dah siap. Puak punya jantan tak guna. Kalau dah tahu dia balik kampung, pilah hambat kampung dia. Jauh. Di mana? Afrika. Jauh. Memang jauh sungguh lah. Susah teriak lah kau. Nanti hari Sabtu buat kenduri tu, buat tahlil, jemput orang main makan. Terus buat kenduri kahwin lah, buat tahlil. Buat arwah sudah. Lepas tu kau jangan sedih. Minta pada Allah gantikan yang lebih baik daripada dia.
Dah semalam doa dah, ya Allah, ganti negro lain pula. Nah, sudah tuan. Yang mana faham, faham. Tak faham, sudah tuan. Ni minat sungguh negro ni tuan. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Nombor satu saya cakap, jangan takut dengan masalah, jangan susah hati dengan masalah. Masalah yang Allah timpakan, yang Allah Ta'ala uji kepada kita adalah mampu kita menampungnya, mampu kita menanggungnya. Akan ada jalan penyelesaian. Sebab, sebab kita masih hidup. Kenapa kita mampu menampung, mampu menanggung, mampu menyelesaikan masalah kita? Jawapan dia, sebab kita masih hidup. Yang tak mampu ditampung, yang tak mampu ditolong, yang tak mampu ditanggung ialah kalau dah mati, duduk dalam kubur. Saya ni tuan-tuan 4 kali kena operate. Masuk yang di Kelantan tu 5 kali operate. 2 hari lepas saya masuk wad kecemasan, hari Selasa masuk wad kecemasan KPJ. Dia mari serangan, dia mari kebah daripada tengkuk naik turun ke tangan, turun ke tangan. Menggelepak dah saya tuan-tuan, saya kata ni kena pula serangan jantung pula. Pergi hospital, cek semua apa semua. Ustaz kena masuk wad, tak mau. Ha, injek sudah. Dia injek 3 jarum, saya nak balik. Kena masuk wad tu, tengok jantung, tak nak, bukannya nampak pun jantung dalam. Kata. 5 kali saya kena buat. Kalau dia nak operate kali ke-6, saya nak lah. Nak. Pak saya apa nak? Pak saya ada ubat bius. Susah hati apa operate? Ada bius. Kan sakit pun. Pakar bius datang jumpa saya. Encik ustaz, kita mau tanya, ada kencing manis? Ada, ada, ada. Darah tinggi? Darah tinggi tak ada. Jantung? Jantung ada. Wah, macam mana mau operate ada jantung? Saya kata kalau tak ada jantung sudah mati. Oh, saya kata. Maksud saya ada sakit jantung tak? Dia kata dekat saya, dalam kiraan 10, Datuk Ustaz boleh tidur. Saya bila dia bubuh pekuk tu saya ngucap dah, la ilaha illallah. Tak ada 6, pengsan dah. Sedang-sedang atas wat, atas katil dah dalam wat. Ada bius. Selesai masalah. Apa masalah? Kalau duduk dalam kubur, boleh bius. Datang malaikat muka nakir, marah buka. Sekejap. Bios. Dengan pakai bios tadi dia tanya dekat saya, "Encik ustaz, mau full atau mau separuh?" Saya cakap mau full, langsung tak sedar. Dekat malaikat muka nakir, boleh kita minta malaikat kejap sebelum saya jawab bios saya dulu. Taubatlahum, tak boleh bios tuan-tuan. Sebab itu saya kata, selagi mana hidup, ada jalan penyelesaian. Yang kita duk rungsing, yang kita duk stres, yang kita duk rasa besar sangat masalah kita tu, pasal apa? Sampai nak senyum tak mau, nak makan tak mau, keluar rumah tak mau, pi kerja tak mau, bercakap dengan orang pun tak mau. Anak tegur marah, kucing tengok jerkah kucing. Kucing tengok dia pun dia jerkah, bayangkan. Besar sungguh masalah tu. Kucing kata aku tak ada kena mengena apa pun. Dia boleh jerkah kucing tu. Tengok-tengok apa? Kucing pergi dekat pintu tengok pada jauh. Bodoh ke apa orang tu ni? Aku tak nak kena mengena. Cubalah abang-abang bila ada masalah, apa yang kita kena buat? Ar-Ra'du 22. Surah Ar-Ra'du ayat 22 juzuk 13. Itu jalan penyelesaian yang Allah Ta'ala bagi bagaimana nak menyelesaikan masalah kita. Nanti kita huraikan Ar-Ra'du 22. Baik, yang kedua, bila ada masalah yang menimpa kita, ingat ada orang lain yang lebih besar masalah daripada itu. Masalah yang kita hadapi ni kecil sangat. Apa masalah abang? Kencing manis. Allah abang, kecil. Yang lagi besar kena kencing. Lagi besar tuan-tuan. Habis lenjun. Tak pernah faham, faham. Tak faham sudah tuan-tuan.
Setakat kencing manis apa ada, hang jangan makan gula, hang jangan makan nasi keliar. Setakat apa ada, tak ada apa. Ya Allah ustaz, kaki kena potong, tak apa, pakai kaki palsu. Ya Allah ustaz, dipotong betis pula ustaz. Lah heran awak, heran. Nama pun dai betis. Memang kena potong betis, dai betis. Memang matilah betis tu. Dah masalah dia, betis saya pun dah tak ada dah. Depa potong paha pula, tak apa, dai paha. Dah paha pun depa nak potong ni ustaz, tak apa, dai. Ada orang lain yang lebih teruk sakit daripada kita. Ada orang yang duk picit kepala ni, saya migrain, saya pening kepala, boleh jangan kacau saya, boleh tak? Ambo duk jerkah dengan kucing, jerkah dengan anak teriak pasal dia sakit kepala, migrain. Akak cuba pergi hospital, kepala ni tinggal setengah. Kau ada juga kepala cuma migrain. Yang kita jumpa di hospital, kepala ni tinggal separuh. Dia kerak dua kepala ni, tempurung ni hilang, tuan-tuan bayangkan. Naik motor tak pakai helmet, race belaga, muk kepala dengan kepala, tuan-tuan bayangkan. Yang kawan ni pun padam lampu, yang ni pun padam lampu, race wong pom meletup kepala ni. Doktor buang tempurung ni. Saya pergi ziarah anak murid saya accident, duduk katil sebelah dia. Dia duk tengok, duk cokong tak kata, duk tengok saya. Tak gamak, tak tegok dia, saya pergi salam dengan dia. Kepala pi mana sebenarnya? Soalan tu. Kan, kita kena tanya soalan hak tu yang kita tak tahu. Kalau kita tanya, kenapa kepala, dah tahu dah accident. Kita tanya, kepala pi mana? Alah, naik motor. Malam lagu. Oh, lama lah. 6 bulan. Ada? Doktor buang tempurung, tak ada. Tuan-tuan tahu tak, ayat menira ni boleh tak atas kepala dia? Bayangkan, separuh. Tu bila doktor nak masuk balik tempurung? Tak tahu. Spare pump tak ada. Ah, sudah tuan-tuan. Setakat akak-akak ni migrain, apa kisah kak? Kepala dia kak, tak ada kak? Itu kalau dia buka kopiah, tengok budak-budak teriak budak tu. Takut kepala ni hilang separuh. Setakat kita ni hidung resdung kita, Allah tak ada apa. Orang lain tuan-tuan, hidung boleh cabut buka. Orang rompak di rumah dia, orang tetah hidung dia putih. Pasang balik, tidur, apa nama, hidung tiruan. Hari tu keluar rumah tertinggal tuan-tuan, hidung kat masjid. Keluar hujan, masuk ke hidung, keluar ke mulut, air. Allah Ta'ala dia ni, dia uji kita ni, ada orang lain lebih teruk daripada kita. Apa sebab yang kita nak jadi kita bahawa kita ni teruk sekali? Orang lain lagi teruk tuan-tuan. Yang ketiga, Allah test kita, uji kita ni sebab apa? Sebab Allah sayang pada kita. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Baqarah 155, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُمْءِ وَنَقْسِمْ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ. Allah sebut dalam Ali Imran, dalam Al-Baqarah tu tuan-tuan. 155, 156, 157 buka. Bagaimana Allah Ta'ala sebut siapa yang sabar, Allah Ta'ala selawat kepada mereka. Ula'ika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah, dan Allah turunkan rahmat kepada mereka. Sebab tu kalau Allah Ta'ala uji kita sabar, Allah minta kita sabar, dan Allah kata aku akan selawat kepada mereka, dan aku akan turunkan rahmat kepada orang yang sabar bila Allah Ta'ala berikan ujian kepada kita. Nombor tiga tuan-tuan, sebenarnya Allah nak naikkan darjat kita bila Allah menguji kita. Yang keempat, kenapa Allah Ta'ala menguji kita? Menghapuskan dosa-dosa kita. Yang kelima, kenapa Allah menguji kita? Allah test kita dengan macam-macam.
sebenarnya tuan-tuan, Allah ni dia nak suruh kita balik kepada dia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allazina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayat ni bukan untuk orang mati je. Ayat ni nak bagi tahu, aku ni datang daripada Allah dan aku ni balik pada Allah. Sebenarnya Allah Ta'ala bagi kita musibah tu supaya kita ni balik pada Allah. Dah lama sangat tak sebut nama Allah, sebab tu Allah bagi sakit. Ulang balik. Kita ni dah lama sangat tak sebut nama Allah, sebab tu Allah bagi sakit. Sebab orang yang paling banyak sebut nama Allah ialah orang sakit. Cuba tengok orang sakit, nak bangkit pada kerusi pun Allah. Nak bangun tu Allah, Allah, pelan-pelan-pelan Allah, nampak tu. Sehari nak duduk pula, isteri dia kata, abang pelan-pelan abang. Allah, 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 nampak tu. Ada tak dia sebut benda lain tuan-tuan? Ada tak dia sebut wani hasrita, wani hasrita? Jarang tuan-tuan. Yang dia sebut ialah Allah. Nak makan ubat, Allah. Bersin, Allah. Nak baring, Allah. Nak tidur, Allah. Nak tolong angkat turun pada katil, naik atas katil, Allah. Sampai isteri dia tegur dia. Amboi, masa sihat hari tu, nak sebut nama Allah pun tak mau. Lah, ni Allah saja. Lagi panjang, Allah dia. Allah! Nampak lagi panjang, dia sebut tuan-tuan. Sebab tu Allah Ta'ala kata, dengan sebab sakit tu, kita ni balik pada Allah. Berapa ramai orang yang sakit, balik baca Quran. Dulu baca WhatsApp. Sihat baca WhatsApp. Bila sakit, Yasin. Dulu waktu sihat, jarang baca Quran. Bila kena kanser, baca Quran ni. Tadi ada orang daripada Perlis, dia PM saya, dia kata, ustaz, saya ada dengar ceramah ustaz, kalau kena sakit kanser baca surah Al-Fil 1000 kali. Saya pun baca, lepas-lepas baca lagi panas, tak boleh tidur ustaz, apa cerita ni? Saya tanya dia pula, ya kak baca 1000 kali tu tang situ saja, tang situ, tang lain tak baca. Saya kata, ni kena baca, surah ni kena baca, surah ni kena baca. Oh, depa habang tang situ ya, tak lain macam surah lain pula. Sebab tu kena main mengaji. Orang lah ni main mengaji dengan ustaz Google ni masalah dia. Ustazah YouTube. Mana boleh tanya pada ustaz Google tu. Ustaz tu bila Google dia, Google. Ceramah dalam YouTube memang tanya. Mana tuan-tuan boleh tanya dia? Ustaz-ustaz nak tanya tadi, surah Al-Fil tu macam mana ustaz? Tobat lahum, dia tak boleh jawab. Dia Google, dia internet. Mai jumpa, tanya berdepan, talaqi musyafaha, tak faham tanya, tak faham tanya. Itulah nama dia pengajian. Yang kita duk mengaji dalam YouTube ni, yang duk mengaji dalam Facebook ni tuan-tuan, ni sekadar menambahkan pengetahuan. Yang kata mengaji ni apa? Duk bertalaqi, belajar, mengadap, bertanya. Yang ni orang tak mau, dia kata, payah ustaz, saya sibuk, saya dengar ceramah sambil dalam kereta ustaz. Hang boleh dengar tapi hang tak boleh tanya radio tu. Boleh dah hang tanya radio, sat-sat-sat ustaz, ulang balik ustaz. Tobat lahum, ustaz tu tak ulang. Dia berakaman dalam radio je tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Yang kelima, kenapa yang Allah Ta'ala berikan kepada kita ujian? Allah nak tengok, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Di kalangan kita, siapa yang paling baik amalan? Ni tuan-tuan yang main malam ni, sihat. Makcik nak sihat, kak tipah tertipu sihat. Abang bidin sihat. Usuk wheelchair sihat. Usuk sontorion sihat. Cuba Allah bagi sakit. Allah nak tengok apa amalan kamu bila kamu sakit. Wartawan telefon saya, pasal ada kes orang yang hilang di Gua Tempurung. Dan saya pun dah jumpa dengan abang dia. Saya cakap ke abang dia sebelum saya pergi Turki. Minggu lepas saya pergi Turki. Hari Ahad saya jumpa dia. Hari Isnin saya jumpa dia. Hari Selasa saya terbang. Saya kata ke abang dia, tak salah buat benda-benda ni. Kalau ada orang yang merapu, yang nak buat usaha,
nak cari dengan usaha merapu tak sah lah. Saya kata biarlah, suruh mereka balik, bagi tahu polis, suruh mereka balik, mengarut je kata. InsyaAllah dengan izin Allah, keluarlah, baliklah abang kamu tu, adik kamu tu. Tuan-tuan tahu tak, punya mengarutnya orang-orang yang pergi berubat tu, yang mencari tu. Ada yang kata, tengah-tengah duk menurun, walam bunian ni minta barang mah. Depa pun beli barang mah, letak situ 6,000 barang mah. Jampi puh kiri, puh kanan, taik babi besar lengan. Tok Bomo tu kata, dia ada kat sungai belakang tu. Pergi ambil dia sekarang. Pakak pergi semua tuan-tuan. Tengok-tengok tak ada barang mah hilang. Bila barang mah hilang, dia pergi claim keluarga tu pula. Agak-agak siapa yang ambil barang mah tu? Tak Tok Bomo tu. Ada yang kata pula, dia ni nak balik. Tapi keluarga tu, keluarga hak baru dia ni nak buat lain. Minta ganti. Ganti dia apa? Kena serahkan anak dia. Ambil dia balik, anak dia kami nak. Tu, bomo kita tu. Ada pula kata, makcik, anak makcik tu ada dalam gua tu. Satu orang je yang boleh ambil. Makcik seorang aja. Ni macam cerita Musam Janggut pula tuan-tuan. Nujum Pak Belalang pula. Tuanku saja yang boleh masuk dalam gua tu. Tu pun kena merangkak. Tu cerita Piramli buat. Nujum Pak Belalang. Dia buat pada mak dia tuan-tuan. Makcik kalau nak anak makcik ni balik, makcik kena kencin depan pintu gua. Tu gila ke gila babi tuan-tuan? Babi pun tak gila macam tu. Ni yang nama dia khurafat. Sebab tu tuan-tuan, Allah bukan test. Allah bukan test keluarga dia. Allah test kita semua. Tuan-tuan perasan tak benda ni? Berapa ramai yang percaya, oh, dia dah nikah dengan bunyi anda, memang tak mau balik lah. Ya lah, duduk sana seronok kan, lawa-lawa, Ukasha, Sandro, selapa memang lawa lah. Dia tengok cerita hantu kat limah tu, per, dia faham lagu tu tuan-tuan. Seronok duduk di alam bunyi ni, boleh main muzik, main pula, dingin malam, memang tuan-tuan. Dia perasan dumbunian macam tu punya alam. Dia tak mau balik lah kan. Maksudnya dia dah menikah dengan sana kan. Memang dia tak mau lah kan. Tuan-tuan percaya benda-benda ni? Ada yang kata dia ni ada, dia terkencin kat mana kan. Dia marah tu yang sorok tu. Hei. Sebenarnya Allah Ta'ala bukan test keluarga dia. Allah Ta'ala test kita. Percaya tak kepada Allah? Percaya tak kepada hukum ini? Atau kamu lebih lagi mengagungkan jin? Mengagungkan bunian dan sebagainya? Yang percaya kepada telekkan, yang kepada percaya kepada tengok-tengokkan. Bukankah menujum itu haram? Bukankah menelek itu haram? Percaya pada menelek itu haram? Memberi upah kepada penelek adalah haram? Pergi ke rumah orang yang menelek juga adalah haram? Hari ini yang bercakap tentang soal ini dipercayai pula oleh netizen-netizen pula. Pakai duk share. Yang paling saya seronok sekali, saya duk di Turki. Orang duk tanya saya macam-macam. Dalam Facebook keluar macam-macam. Dalam WhatsApp keluar macam-macam. Ustaz Kazim kata, Acap telah telefon dia dan sekarang berada di Johor. Masa bila pula aku cakap, tuan? Bingung betul. Orang pekak bertalu-talu tanya ustaz, betul ke ustaz? Betul ke jadah apa? Aku dekat Istanbul ni. Orang tengah duk tengok perempuan Turki tu sibuk tuan-tuan ni. Tak faham sudah tuan-tuan. Rasa malas balik tuan-tuan. Tengok orang Turki rasa malas balik Malaysia. Tengok-tengok mak dia nak balik tuan-tuan. Tak mana faham, tak faham sudah tuan-tuan. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Bila Allah Ta'ala datangkan ujian kepada kita, dia nak tengok siapa di kalangan kita yang buat amalan terbaik. Ada orang yang bila sihat jadi orang baik, kaki semayang. Tetapi bila sakit, percaya pada dukun dan pawang. Ada orang yang bila sakit, dia cari benda yang merapu. Walaupun dia imam, semayang baca Quran, berzikir baca Quran, kenuri baca Quran,
Allah test pada dia, kena lelah. Kena lelah Abang Haji. Saya semayang sunat, habis semayang dia duduk ngendeng sebelah saya. Ustaz nak tanya sikit boleh? Ya. Apa hukum makan anak tikus? Dia kata, Abang Imam makan ke? Saya kena lelah, asma. Jadi mereka kata kena telan anak tikus. Dah telan belum? Dah. Berapa ekor? Dua. Hak merah tu? Hak merah. Abang telan macam mana? Kita ambil dia buah atas roti garden ni. Gulung-gulung-gulung telan. Tu dia. Dua ekor dia gulung dengan roti garden ni. Dia telan tuan-tuan. Dah telan baru tanya saya. Patutnya sebelum abang gulung tu abang tanya saya, dah telan nak korek lagu mana ada, tunggu berak abang oi. Nampak tak tuan-tuan? Sebab itu Allah test. Bila sihat insya-Allah, yang tu haram. Bila kena pada kita tak haram. Ni Allah test. Kadang Allah test dengan sakit, kadang-kadang Allah test dengan wang. Rasuah haram. Ar-rashi wal murtashi finnar. Tiba-tiba orang bagi kat kita. Kita selama ni haram. Apa ni rasuah ni? Duduk kat kedai kopi, mai satu kontraktor, dia kata, "Encik, duduk buat lembek tengkuk pula. Ni apa ni? Apa ambil lah, buat minum-minum bah, tengok anak-anak sekolah ni." Saya tak ambil, ni bukan rasuah, saya bagi. Nampak, nak ambil tak ambil. Bukan aku minta pun. Kalau aku tak ambil, orang lain ambil. Bukan aku minta pun, dia nak bagi. Kira sedekah ha? Tak apa, saya tengoklah macam mana lagi. Tengok insyaAllah lah, nampak tuan. Kira halal itu. Allah test. Sebab tu kita jangan mengatakan orang. Allah nak pusing balik mai kat kita tu sat je tuan-tuan. Allah nak ubah pada kita ni sat je. Ada yang marah tuan-tuan. Orang bagi rasuah marah. Bulan puasa. Tak atas meja seketul duit. Berdiri dia. Kalau hang tak mau hormat pada aku, tolong hormat pada bulan Ramadan. Ui, naik bulu rumah. Tolong hormat Ramadan. Apa ni? Kalau nak bagi pun, tunggu lepas puasa. Oh, sudah tuan-tuan. Tak pernah faham, faham. Tak faham, sudah. Cilakui betul tuan-tuan ni. Ni, Allah Ta'ala ni dia bagi kepada kita satu-satu ujian. Kadang-kadang ujian itu bukan kena pada kita. Ujian tu mai pada orang depan kita. Kita yang diuji oleh Allah. Tak faham tak? Depan rumah kita tu dreba lori, nama dia Ali Dreba. Saya sepanjang saya berjalan ni tuan-tuan, macam-macam orang saya jumpa. Bulan lepas saya jumpa satu dreba lori orang Aceh. Saya duduk minum kat cakap jerin Bukit Gantang, minum makan nasi lemak pukul 2 pagi. Dia main berdiri kat saya. "Ustaz Kamsah ke?" Astagfirullahalazim. Main mana pula Kamsah ni tuan-tuan? Padilah Kamsah ke apa hang ni? "Ustaz Kamsah kan? Selalu saya tengok dalam TV." Pembantu saya kata, "Dak, Ustaz Kazim." "Ha, Ustaz Kazim, Kamsah pula tuan-tuan. Macam-macam tuan-tuan. Nama benar nipu tuan-tuan." "Oh, dreba lori. Saya tanya abang, isteri berapa?" "11." "Tu dia. Simpan berapa?" "4." Kawin cerai lah 4. Hak lain buang. "Tu dia 11. Anak 16. Telah neliok saya tuan-tuan. Jadi abang-abang kalau nak nikah ramai, jadi dreba lori abang. Penang seorang, Kelantan seorang, Johor seorang. 11 isteri dia. Tuan-tuan, Ali Dreba ni mati. Accident. Jiran kita Ali Dreba. Anak kecil 5 orang, janda dia seorang. Adakah ujian itu pada anak yatim ataupun pada isteri dia yang jadi balu ataupun kita sebagai jiran tetangga dia? Seluruh kita ini Allah uji sekarang.
kamu nak tolong tak anak yatim tu? Kamu nak tolong tak balu tu? Ara'aital ladzi yukazzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Allah Taala test. Malam ni saya pakai songkok hitam, Abang Haji pakai songkok hitam, abang kita pakai jubah. Dulu orang kata ustaz dulu pakai ceramah pakai jubah. Sekarang ustaz ceramah pakai seluar jin, baju pun Levi's. Seluar jin, baju jin. Ustaz pun jin juga agak. Saya kata, dulu saya ceramah belah-belah Kedah ke Penang ke, saya pakai jubah tahun 90-an, tak ada siapa nak ambil gambar. Gambar pun tak ada, handphone tak ada masa tu. Jenis kamera hak tekan krek-krek-krek-krek jenis tu, lambat tuan-tuan. Sekarang ni zaman handphone ambil gambar. Saya tak pakai jubah sebab saya nak lari cepat. Tu yang pakai lagu ni, saya lari rung, tak ada siapa boleh hambat tuan-tuan. Salah satu sebab ni. Kalau saya pakai jubah, saya nak lari, saya rebah. Yang kedua, saya ingat bila saya pakai jubah ni, saya tak boleh buang air kecil 30 hari sebulan. Sebulan tak boleh kencing. Doktor tebuk di sini tuan-tuan, duk gantung air kencing 24 jam duk keluar. Penyakit tak boleh kencing, penyakit misteri, doktor tak tahu sakit apa. Duk bawa air kantung ni. Pi ceramah ni, dalam jubah ni ada air kencing. Orang bukan tahu. Habis-habis ceramah aja lari balik, tak jadi imam dah. Pasal apa ni air kencing ni? Tu kenangan pakai jubah, air kencing dalam jubah. Berhati-hatilah pada yang pakai jubah ni, kita tak tahu ada apa ni. Cuba cek tengok air kencing ke apa, tentang pampers ke apa ke. Wallahualam. Tuan-tuan, Allah test. Allah teh kita hak malam ni pakai jubah, kita hak malam janggut putih, janggut hitam, dari kita hitam, kita main masjid duk sah paling depan. Allah nak tengok hang tolong dak anak yatim depan rumah hang. Hang tolong dak 5 orang anak yatim yang jadi yatim pasal pak dia dari balori mati tu. Sekupang pun tak bagi, seringgit pun tak bagi, yang dia tahu dia main duk sah depan sekali. Fadilat paling besar. Tapi Allah kata hang ni pembohong agama. Hang boleh main masjid, hang boleh sembahyang, tapi kata Allah, ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Kamu nak kenal tak pembohong dalam agama? Ceramah berdegar-degar, mikrofon di tangan, kopiah di kepala dia. Tapi anak yatim saya tak peduli. Saya ni munafik. Allah bagi pada kita anak yatim dalam kampung kita ni tuan-tuan. Allah nak tengok hang jaga tak? Berapa ramai bila janda tu jadi janda, makcik-makcik akak-akak ni buat persatuan makcik bawang. Jaga-jaga oi, janda tu mai, jaga laki hangpa oi. Tu nama dia makcik bawang. Tengah duk potong bawang kenduri kahwin. Mai janda tu lah duk heret anak. Semua berkat masam tengok janda tu. Ni mai ni bukan buat kerja ngurat laki orang tu. Siang kat janda tu. Suami dia biro kebajikan masjid duk hantar beras kat janda tu. Abang tak ada orang lain nak hantar ke? Pasal apa abang pula? Aku kan biro kebajikan. Aku kenalah hantar, aku kan biro, kata dia. Taklah orang lain tak boleh hantar, pasal apa abang pula? Nuhanu kok jaya, kok joya, nu tak miskin. Haji anak pun miskin. Awak abang tak hantar, pasal apa janda tu abang hantar, katai. Lah, abang kan biro. Tuan-tuan. Yang jealous pun akak pada janda tu, langsung tak ada perasaan simpati. Kalau jealous suami pi rumah janda tu, cakap ke abang, abang ada tak bantuan daripada masjid nak bagi kat kak janda leha tu? Ada. Mai bang, cek tolong bagi boleh tak? Abang duduk diam-diam. Nuk-nuk beras banyak, milo 2 tin, beras 2 kampit. Tak apa cek kipi kuih pun tak apa. Tu dia punya jealous isteri dia, begini pikir beras. Oi, oi ya oi. Lagi selamat kau oi. Masalah kita ni bila suami tolong gatal amboi. Nak pergi rumah janda nak hantar beras kan, nak hantar apa, nampak tu. Lama-lama janda tu terasa hati, abang Haji jangan main hantar. Saya pun tak minta beras. Tak apa lah. Nampak. Kita dah Allah uji. Allah uji kita, bukan Allah uji anak yatim tu.
Sebab tu saya buka sekolah saya, separuh pelajar-pelajar tahfiz saya anak yatim. Saya tak suruh mereka kutip derma kat Petronas, kat pintu bank, kat restoran RNR Sungai Buloh. Saya duduk makan kat RNR Sungai Buloh, sate samuri tu. Asal saya makan je budak ni mai. Asal budak ni mai saya makan. Duduk mai jual bam, jual minyak. Saya kata hang tak sekolah. Ni minggu bisnes. Oh. Sekolah apa ada banyak minggu tu. No? Minggu apa? Minggu jual beli, minggu bisnes, minggu perniagaan. Hang tak sekolah dah. Kami ada minggu bisnes. Oh, bagus. Ya ustaz, nenek encik, Rasulullah pun berniaga encik. Ya. Siap budak-budak ni tuan. Saya ambil duit bagi kat dia. Encik tak nak beli bam, tak payah. Saya beli, bagi duit kat hang. Okay, salam kat ustaz hang mana dia, duduk dalam van. Ni. Saya tak buat budak-budak macam tu. Sebab saya ambil mereka, saya jaga. Mereka hampa duduk dia, hampa mengaji. Aku cari makan kat hampa. Sebab itu bila saya buka asrama anak yatim ni tuan-tuan, ada satu hari datang satu laki-laki. Dia kata, ustaz saya, kawan saya ustaz, baru saja meninggal. Dia imam ustaz, baru 36 sudah mati ustaz. Anak 5 ustaz. Kici-kici lagi ustaz. Oh. Yang paling besar ustaz 12 tahun. Comel-comel ustaz. Masalah abang apa? Saya minta ustaz tolong ambil 5-5 anak dia letak sekolah ustaz. Boleh ke ustaz? Boleh insya-Allah. Kalau saya ambil anak dia, mak dia macam mana? Mak dia saya ambil ustaz. Oh. Ini nama dia pelaburan yang bijak tuan-tuan. Mak dia sapu, anak dia bagi kat saya. Apa salahnya kau ambil sekali dengan anak-anak engkau? Bukan yang ambil mak tu saja. Allah test pada kita. Jadi apa yang berlaku kepada orang lain tuan-tuan, sebenarnya Allah test kita, cuma kita saja yang tidak sedar. Baik. Yang seterusnya tuan-tuan, ujian yang Allah Taala bagi kepada kita bukan setakat ujian yang tak menyeronokkan. Allah uji kita juga dengan ujian yang menyeronokkan. Apa dia? Allah Taala sebut dalam surah Al-Anfal. Balik buka surah Al-Anfal ayat 25 ada, ayat 28 pun ada. Allah Taala kata apa? Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah. Ketahuilah kamu, harta kamu, anak-anak kamu adalah ujian untuk kamu. Siapa yang tak mau harta? Siapa yang tak mau harta? Semua orang nak harta. Nak barang mah. Allah Taala sebut dalam Quran kan, zuyyina lin-nasi hubus syahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth. Allah sebut berkali-kali harta ini adalah ujian dan semua orang nak pada harta. Dan kalau tuan-tuan di sini berharta, itu adalah ujian untuk kita. Allah Taala nak tengok kamu sombong tak dengan harta. Kamu buat apa dengan harta? Kamu sedekah ataupun tidak dengan harta? Semalam saya pergi ceramah di satu kampung tuan-tuan. Surau dia kecil. Comel gila tuan-tuan surau dia. Loh, 1/4 masjid ni kecil lagi gemak tuan-tuan ni. Saya nak sembahyang isyak bersalin-salin orang tuan-tuan. Bila nak ceramah ni? Bersalin-salin sembahyang lepas satu-satu. Bila nak start ceramah? Surau kecil. Hutang lagi 29,000 belum bayar. Hutang dah 2 tahun tak boleh bayar pada kontraktor. Yang datang semalam saya rasa dalam 3,000 orang buat di Padang. Saya kata kalau abang-abang bagi seorang 1,000, malam ni dapat 3 juta bang. Oh, satu Padang bergema. Ah, 1,000 bergema belakang tuan-tuan. Saya cakap bagi 1,000 tapi saya tak cakap malam ni. Tuan-tuan bagilah 1,000 dalam tempoh setahun, sebulan baru 100. Tolak 2 bulan free 100. 100 seorang, seorang, seorang 100, bagi 1,000 orang dapat 1 juta tuan-tuan. 1 juta. Harta inilah yang akan tolong kita di hari kiamat.
Banyak orang bila masalah, dia tak nampak masalah tu boleh selesai dengan harta. Saya ulang balik. Bila kita ni ada masalah, tuan-tuan perasan tak, harta ni boleh menolong kita menyelesaikan masalah kita. Dengan jalan apa? Infak. Ni yang tuan-tuan duk masuk dalam tabung tadi tu, duit tuan-tuan. Jangan masuk saja. Bila masuk tu letakkan niat, ya Allah, suami aku sakit, kau sembuhkanlah ya Allah. Ya Allah, anak aku nak periksa tahun ni, ya Allah, terangkanlah hatinya ya Allah. Ya Allah, isteri aku sampai sekarang tak nak sign, lembutkanlah hatinya ya Allah. Ya Allah, suamiku gatal, ya Allah, bagilah hilang gatalnya ya Allah. Ni Ar-Ra'du 22. Saya cakap pada tuan-tuan tadi, saya pun ada masalah, tuan-tuan pun ada masalah, saya ada masalah, semua orang ada masalah. Tetapi jalan penyelesaian untuk masalah kita tetap sama. Empat jalan penyelesaian. Ulang balik. Kita semua ada masalah. Ada masalah kesihatan, ada masalah wang, ada masalah anak-anak, ada masalah jiran. Ada orang yang menghadapi masalah dengan menantu, ada orang yang menghadapi masalah dengan suami, ada orang yang tak ada suami, ada orang yang masalah tak ada jodoh, ada orang yang kahwin ada masalah, mak tak suka, mak mertua tak suka, ada orang yang masalah anak cacat, ada orang yang ada masalah anak-anak dia tak balik-balik, ada orang yang masalah dia anak tak keluar-keluar rumah, duduk dalam rumah. Macam-macam masalah. Tetapi jalan penyelesaian dia tetap empat, kata Allah. Wallazi nasabaru btigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah wa yadra'u nabil hasanatis sayyi'ah ulaika lahum uqbaddar. Cantiknya tuan-tuan, Quran mengajar kepada kita bagaimana nak menyelesaikan masalah. Empat cara menyelesaikan masalah. Allahu akbar kabira. Seronok tuan-tuan kalau kita boleh faham Quran. Saya ulang balik. Seronok kalau kita boleh menguasai Quran. Tapi masalah dia, kita tak menguasai Quran, kita tak memahami Quran. Kadang-kadang penyelesaian tu ada depan mata, kita biarkan penyelesaian itu pergi begitu sahaja. Ada dalam Quran. Ustaz, makcik ni malam-malam tak boleh tidur, duk dengar orang berbisik ustaz dekat telinga. Makcik tak boleh ustaz, asal letak kepala je mimpi menyusu budak. Asal letak kepala je mimpi ustaz ular datang patuk ustaz. Makcik tak tahulah ustaz, bila tengok suami makcik rasa macam nak cekik dia ustaz. Membenci sangat ustaz. Tu nama dia gangguan. Kadang-kadang ubat untuk gangguan tiap-tiap hari sampai pada kita. Kita biarkan saja ubat tu berlalu sebab kita tak faham pada Quran. Apa dia ubat dia? Surah Al-Anfal ayat 11. Iz yughashshikumun nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu 'alaykum minas samaa'i ma'a liyutahhirakum bihi wa yuzhib 'ankum rijza asy-syaitan wa liyarbita 'ala qulubikum wa yuthabbita bihil aqdam. Ingat, kata Allah, ketika kami memberikan rasa mengantuk kepada kamu, mengantuk itu adalah nikmat keamanan pada kamu. Sebab tu saya tak marah kalau tuan-tuan malam ni mengantuk. Sikit pun saya tak marah. Sebab itu nikmat daripada Allah. Sebab tu tidurlah tuan-tuan. Tambah yang dapat dinding, dapat tiang, lena lah. Habis-habis ceramah tinggal dia seorang. Nikmat Allah Ta'ala bagi. Bila orang kaji tuan-tuan baru orang tahu. Rupa-rupanya nikmat tidur, nikmat mengantuk, hari ni datang dalam perubatan. Bila sakit, bagi ubat bius. Selesai masalah. Bila tuan-tuan balik daripada umrah, tuan-tuan batuk, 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 batuk sampai tak larat semput, doktor akan menidurkan tuan-tuan.
masuk dalam hospital, doktor injek supaya tuan-tuan tidur. Bila anak tanya, macam mana mak kami doktor? Kami terpaksa tidurkan mak kamu supaya mak kamu tak batuk. Dia bukannya koma. Dia ditidurkan untuk memberikan kerehatan kepada dia. Allah sebut di dalam Quran ni tuan-tuan. Yang kedua kata Allah, Allah turunkan kepada kita hujan. Allah turunkan kepada kita hujan untuk apa? Supaya membersihkan kita. Tuan-tuan ada banyak penyakit, mandi hujan. Tapi hari ini orang Melayu faham, bila mandi hujan demam. Orang yang mandi hujan demam, orang yang kena hujan demam, bukan hujan yang salah, dalam badan kita tu yang salah. Tu tandanya banyak penyakit. Kita dulu-dulu waktu kecil-kecil main hujan ada demam. Main bola dalam hujan, pergi bendang dalam hujan, main hoki, main bola, main polis sentri dalam hujan, ada budak-budak demam. Kita tak demam, badan kita sihat. Habis tu lah kenapa budak-budak kena hujan demam? Badan lemah. Duk makan je nak motor banyak. Kita dulu tunggu hujan main bola supaya boleh selek kaki. Oh, masa tu dia bawa lari bola, kita main terjah ke belakang. Benda licin. Lah mak menjerit, "Hei, hujan, masuk." Sedangkan kata Allah, hujan itu membersihkan penyakit. Yang kedua kata Allah, hujan itu membuang gangguan syaitan. Wa yuzhiba ankum rijzat syaitan. Makcik yang ada gangguan tadi ni, pergi mandi hujan. Satu kampung terganggu. Habis itu pakai kemban. Duduk tengah-tengah lamban berkemban. Tok imam pun datang begini tengok janda tu mandi. Semua orang tengok. Tadahlah air tu, pergi mandi dalam bilik ayam. Dia membuang gangguan syaitan air hujan. Yang ketiga, waliyarbitu ala qulubikum. Dia menerangkan hati anak-anak kita. Tuan-tuan nampaklah anak aduk menjerit di luar tu. Pitadah air hujan malam ni, kalau hujan baca 1000 kali bismillah, bagi dia minum. Menerangkan hati. Air hujan tu. Yang keempatnya, tuan-tuan di sini ada masalah saraf. Tuan-tuan di sini ada masalah stroke. Tuan-tuan di sini ada masalah saraf tunjang bengkok. Saraf tunjang lemah, kaki tak larat, berdiri lama tak boleh, lemah otot, pi mandi hujan. Hujan ini kata Allah, wa yuthabbita bihil aqdam, meneguhkan pendirian kamu atas muka bumi. Kamu jadi tegap. Ni yang saya katakan tadi, Quran bagi jawapan pada setiap masalah kita. Tapi orang tak anggap Quran sebagai penyelesai masalah. Baik, balik kepada tadi, harta menyelesaikan masalah. Ada 4 benda yang boleh menyelesaikan masalah. Nombor 1. Wallazi nasabaru btigha wajhi rabbihim. Bila datang masalah kata Allah, sabar. Dan sabar itu kerana Allah. Nombor 1, bila datang masalah tolong sabar. Jangan gelojoh, jangan gopoh. Bila isteri melawan, sabar. Jangan bagi cerai terus. Akak-akak orang bagi tahu dekat kita, perangai suami kita, sabar. Jangan duk cabar suami minta cerai. Sabar. Ujian. Sabar. Saya suka nasihat pada abang-abang. Dengar betul-betul nasihat saya ni. Ramai orang yang rosak kerana hawa nafsu. Kenapa kita terlalu berani merisikokan diri kita hanya kerana mengikut hawa nafsu? Terlalu ramai orang yang binasa sebab mengikut hawa nafsu. Kenapa kita terlalu berani merisikokan diri kita untuk rosak hanya kerana mengikut hawa nafsu? Tuan-tuan, dalam mesej saya ni, saya tak tahu berapa ribu dalam box saya mesej ni tuan-tuan. Inbox ni. Saya tak tahu. Saya tak larat nak baca tuan-tuan.
Saya letih nak baca dan saya jadi stres bila saya baca. Jawapan dia, tu saya baca. Jadi pening. Masalah. Kenapa masalah? Sebab masalah yang dicari. Ustaz, saya isteri kedua. Masalah saya, ustaz, suami saya tak pedulikan saya. Nak dapat sebulan, semalam, semalam pun susah, ustaz. Ada ke hukum, ustaz, suami macam itu, ustaz? Saya jawab balik, ya kau kata jadi nombor dua tu siapa? Itu jawapan saya. Akak yang merisikokan diri akak. Ni ada satu lagi soalan ni. Suami dia pergi menikah dengan perempuan Siam. Dahlah dengan saya dia tak bagi nafkah, pergi menikah pula dengan perempuan duk menegar tu miam. Macam mana ni ustaz? Abang-abang kalau rasa tak mampu abang, seorang cukup. Pening nanti. Kalau rasa tak ada masalah apa, jangan cari masalah. Akak-akak kalau rasa tak mau tidur seorang-seorang, jangan menikah dua. Jangan jadi nombor dua. Nak jadi isteri nombor dua, nak jadi isteri nombor tiga, nak tiap-tiap malam, tobatlah home, tak dapat. Kalau sanggup pergi kedai seorang-seorang, kalau sanggup pergi klinik seorang-seorang, tidur malam seorang-seorang, hantar anak sekolah seorang-seorang, balik kampung raya pun seorang-seorang, kalau sanggup, jadilah yang nombor dua. Kalau tak sanggup, jangan terima orang hak gatai nak menikah dengan kita. Saya tak sanggup. Orang lain balik dengan laki, saya balik seorang. Laki saya ikut arah, saya tak mau. Biar saya bujang pun tak apa, ustaz. Ha, bagus. Sabar, ustaz lo. Jodoh insyaAllah sampai. Mungkin jodoh akak umur 64 baru mai, mana nak tahu. Suami 84. Tu mai kat sekolah saya. No. 64 tahun baru kahwin. Suami dia 84 tahun. Punya lama tunggu tuan-tuan. Lalah dapat suami 84. Anak murid saya dua-dua. Hak lelaki tu tongkat. Bertongkatlah 84. Sa-sa kata menikah tuan-tuan, campak habis lah tongkat. Jadi abang hak mana tongkat ni, nikah lah insyaAllah. Tak jumpa lah tongkat lah. Allah bagi jodoh. Sabar salah. Kawan-kawan dia main jumpa saya, ustaz, tolonglah nasihat ajar tu. Tak payah kahwin lah tua-tua, nak buat apa ustaz? Oi, nak buat apa lah tua-tua? Saya jawab biar pergi mereka lah. Mereka tahu lah nak buat apa. Yang makcik tu susah hati pasal mereka. Terus duduk fikir malam lah. Tuan-tuan buat apa mereka? Terus duduk fikir makcik weh. Mereka tahu lah nak buat apa. Yang makcik duduk sibuk pasal mereka. Tuan-tuan, saya nak cakap. Tapi bila tuan-tuan dah tercebur, dah terjerumus, sabar. Sabar tak? Nak buat macam mana? Ustaz, suami saya kaki pukul, ustaz. Sabar. Sabar tu bukan biar tanpa ya, tanpa belah sini. Abang belah sini pula. Tu bodoh nama dia. Sabar tu maksudnya ialah cari jalan macam mana nak menyelesaikan masalah. Bila dah tak boleh selesaikan masalah, pergi cari tempat yang boleh menyelesaikan dia, mahkamah. Saya minta cerai. Saya dipukul, saya diseksa, nafkah tak dapat. Saya tak tahan dah. Tiap-tiap hari tangan dia tampang saya. Saya tak tahan, Tuan Hakim. Saya minta cerai. Mahkamah tengok laporan perubatan. Mahkamah tengok laporan polis. Mahkamah siasat. Betul yang pukul dia. Isteri minta cerai. Cerai. Selesai masalah. Itulah nama dia sabar. Merdeka. Dah bercerai. Bagus. Habis edah kak, kahwin lain. Belajar daripada pengalaman. Cari suami yang tak ada tangan lepas ni. InsyaAllah, tak ada siapa tampang lah. Dua-dua belah tangan, tak ada duduk diam. Tangan dia masuk mesin tebu, menega bulan Ramadan. Tak ada tangan, dua-dua belah. Senang. Dia tak tampang kak. Habis kuat dia berletih. Ha, jawab, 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 tampang lagi. Kau boleh jawab balik, tampak orang tangan pun tak ada. Apa susah hidup ni? Sabar je lah. Satu hari dia akan sampai penyelesaian. Yang kedua kata Allah, bila kamu ada masalah,
wa aqamus solah, dirikan solat. Berapa ramai yang bila ada masalah duk menung atas tangga? Berapa ramai yang bila ada masalah duk mengadu dalam Facebook? Mengadu dalam Facebook, mengadu kat kawan, mengadu dengan beruk, bercakap dengan beruk, cakap dengan kucing, lalas cakap seorang-seorang. Masuk hospital Tanjung, bercakap seorang-seorang. Sabar, bercakap dengan Tuhan. Wasta'inu bisabri wassalah, dengan jalan sabar dan solat, bercakap dengan Tuhan, mengadu pada Tuhan, solat, semayang duha bagi orang yang nak murah rezeki, semayang malam bagi orang yang jauh dengan kita, solat malam, ya Allah, ya Allah, dekatkanlah aku dengan dia, ya Allah. Ini bila murah rezeki dicarinya jalan tangkal. Nak minta murah rezeki dengan tikam nombor ekor, nak minta murah rezeki dengan menipu, nak minta murah rezeki dengan semayang duha. Berapa banyak masjid yang kosong waktu duha, sunyi. Datang semayang, mengadu pada Allah. Aku sakit, ya Allah, aku sakit, ya Allah. Baru ni saya ceramah di hospital Pulau Pinang, tuan-tuan. Separuh yang datang tu semua orang sakit. Yang ada yang wayar masuk ke tangan, wayar masuk ke hidung, saya dengar ceramah. Saya dengar, saya tengok pun takut, tuan-tuan, ada wayar ni. Ada tiup sini. Abang sakit apa? Kanser. Tahap apa? 4. Tahap apa? Kanser apa? Limpoma. Abang sakit apa? Tak ada harapan dah. Loh, orang tanya sakit apa? Tak ada harapan. Ni penyakit baru, tuan-tuan. Nama dia tak ada harapan. Penyakit yang tak ada ubat mati. Sabarlah dulu, ada harapan. Cepat sangat mengalah ni. Tapi mereka datang ke surau, mereka dengar juga, tuan-tuan. Ni yang kita nak. Ni bila sakit, zikirnya guna remote. Sakit, zikir guna remote. Dua tak katil. Satu, dua, tiga. Duk tengok TV tak habis-habis. Ni nama dia tasbih, dia remote control. Orang semayang pukul 7 duk tengok drama tam-tam pukul 7. Isteri untuk disewa. Minggu depan pula suami untuk dipajak. Minggu depan pula suamiku sotong, isteriku udang, anakku gaut. Semuanya ada tajuk drama lah ni. Bila nak leganya orang semayang? Allah kata bila ada masalah sembahyang. Sembahyang, dekatkan diri pada Allah. Sembahyang. Tuan-tuan di sini, cikgu sekolah menghadapi masalah anak-anak degil, sembahyang di surau. Bukan berdiri tengah panas duk junjung kursi. Dia anak-anak, kita solat duha. Tiap-tiap hari solat duha baik, tuan-tuan. Akak-akak menghadapi masalah dengan suami, malam solat. Abang-abang, wa minal lail fatahajjad bihi nafilatan lak, bangun semayang malam, menyelesaikan masalah. Saya balik daripada Turki hari Sabtu. Sampai-sampai Sabtu naik kapal terbang daripada Kuala Lumpur turun Penang pula. Malam tu ceramah di Penang dengan TYT Penang. Saya kata kat TYT saya ni, tuan, ton tak sihat, penat letih ni. Tapi ton punya pasal saya balik Turki juga. Balik ke sekolah, tuan-tuan, besok pagi hari Isnin mengajar pula. Hari Selasa masuk UAT pula. Isteri tanya, abang tak nak rehat? Malam ni saya dengan tuan-tuan, besok saya di Kuala Selangor. Malam ni terus saya pergi Kuala Selangor. Hari Sabtu 9 pagi saya di Masai. Pukul 2.30 pesat petang hari Sabtu saya di Pasir Gudang. Malam, tuan-tuan, hari Sabtu saya di Macap, Johor. Hari Ahad saya di Melaka. Hari Isnin saya di Gelugor, Pulau Pinang. Hari Selasa saya di Putrajaya. Malam tu di Melaka balik. Besoknya di Melaka balik. Lusanya, oh, isteri tanya, abang tak mau rehat? Tak mau. Tak mau duduk rumah semalam? Tak mau. Sayang tak dekat cek? Sayang.
Habis tu tak nak rehat, tak mau. Sebab kalau saya tak ceramah, saya duduk di rumah, satu saya tak boleh duduk. Saya nak keluar juga nak bercakap. Yang kedua, kalau saya tak keluar ceramah, saya lena tidur. Sedap-sedap pukul 6, pukul 5.30. Orang dah bang, kelang kabut, pergi surau. Tapi kalau saya ceramah, saya sampai pukul 2 pagi, 3 pagi, saya boleh qiyamul lail. Saya boleh tahajud. Yang tu yang saya nak, saya kata kat dia. Sebab saya dah tidur dalam kereta. Ni, saya nak pergi Kuala Selangor malam ni, saya tak jumpa terowong Kuala Kangsa tu. Tak jumpa, tuan-tuan. Sedang-sedang bayar tol, tak mana pula terowong tadi. Nak sedang apa, tuan-tuan? Lena. Bila saya sampai di rumah, saya boleh sembahyang. Allahu Akbar. Yang tu yang saya nak, saya cakap. Yang tu saya nak. Sebab bila sembahyang malam ni menenangkan hati kita. Masalah besar yang mai pada kita jadi kecil. Masalah yang macam tak ada penyelesaian, tiba-tiba ada jalan penyelesaian. Ni kekuatan sembahyang malam. Sebab tu Nabi Muhammad bila datang masalah, dia ajak isteri dia, dia ajak anak-anak dia sembahyang malam. Tuan-tuan balik, buka Quran balik. Selepas turun saja ayat Iqra. Apa ayat tuan-tuan? Ayat bangun, suruh sembahyang malam. Kita hari ni anak hilang, anak melawan, anak degil, anak benak. Rezeki tak masuk. Kereta makan duit lagi banyak daripada kita makan. Tapi sembahyang malam tidak. Bila Tuhan nak tolong kita? Ada satu makcik ni tuan-tuan. Dia minta saya sampaikan amanah ni pada tuan-tuan. Dia kata, ustaz, suami saya 25 tahun kahwin lain, dia rahsiakan perkahwinan tu daripada saya. Ustaz bayangkan 25 tahun dia tipu saya, ustaz. Teruk tak suami saya, ustaz? Yalah, tak betul lah macam tu. 25 tahun, ustaz. Saya kata sekejap lagi, dia keluar yang mata lambat pula lah. Aku banyak kerja gini. Habis tu macam mana yang akak boleh tahu yang dia kahwin tu? Dia mandi, mesej masuk handphone dia. Kak buka handphone tu, tulis, abang malam ni datang tak? Bila dia keluar bilik mandi, saya tanya, abang siapa ni bang? Dia tanya, abang malam ni datang tak? Mari abang tengok. LAP. Oh, ini lembaga air Perak. Singkatan nama tu LAP, lembaga air Perak. Takkan dia panggil abang-abang? Oh, ini salah send lah ni. Itu dia. Abang, cuba abang call, saya nak dengar. Tak payah lah. Abang nak mandi ni, sembahyang ni. Dah. Abang call je nak tengok siapa dia, bang. Kalau abang betul tak ada apa-apa, abang call. Abang kata tak ada apa, tak ada apalah. Dah. Kalau abang tak nak call, saya call. Ustaz, bila call ustaz, perempuan angkat. Nama dia Latifah. Patutlah LAP, Latifah, ring kesingkatan dia. Akak-akak berhati-hatilah, anda mampu mengubahnya. TMB, lembaga JKR, tu apa benda pula tuan-tuan? Jamaliah Kamarudin ke apa ke JKR tuan-tuan? Ustaz, bila saya tanya-tanya ustaz, dia cakap isteri dia yang baru 25 tahun yang lepas, ustaz, ustaz bayarkan. Aduh ustaz, selama ni saya layan dia ustaz, itu balasan ustaz. Habis tu akak buat apa dengan suami? Saya halau dia ustaz. Saya kata, awak pergi ke rumah bini awak yang muda tu, saya tak nak tengok muka awak. Dia pergi tak? Dia pergi ustaz, melompat-lompat dia pergi ustaz tadi. Dalam hati saya kata, badan muka yang halau, suruh. Malam tu saya tak boleh tidur, saya tak boleh tidur. Saya tak boleh bayangkan saya ditipu 25 tahun. Habis tu, saya tak boleh tidur, saya baca Quran, saya sembahyang malam sampai subuh, Ustaz. Tiba-tiba saya rasa, ya Allah, tenangnya hidup saya. Selama ini saya tak pernah sembahyang malam, Ustaz. Saya hanya layan suami saya, tapi malam tu saya layan Tuhan, Ustaz, dengan solat. Allah bagi tenang, Ustaz. Besok dia tak balik, ustaz, saya puasa sunat, ustaz. Saya tak pernah puasa sunat, ustaz. Hari itu saya rasa tenang, ustaz.
Hari kedua baru dia balik. Saya buka puasa, saya layan dia, saya tidur dengan dia ustaz. Hari ketiga pula dia balik pula ustaz. Saya layan Tuhan pula ustaz. Ya Allah, tenangnya saya ustaz. Habis itu apa masalah kak? Saya cuba nak minta ustaz, cakap pada orang perempuan, kalau nak rasa tenang, biar suami kahwin lain. Jadi akak-akak saya menyampaikan amanah pada dia ya. Jadi harap faham ya, jangan marah saya lah. Saya rasa kalau tak menyampaikan amanah tu rasa beban, no rasanya tuan. Dosa pula rasa tuan ya. Yang mana faham, faham, tak faham sudah. Ramai akak-akak cakap celaka tu ya. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Bila kita ada masalah, tolong sembahyang. Sembahyang membantu kita. Yang ketiga, bila kita ada masalah, kata Allah apa? Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Sedekahlah harta kamu secara sembunyi-sembunyi atau secara terang-terangan, kata Allah. Rupa-rupanya sedekah kita itu menyelesaikan masalah. Jangan takut tuan-tuan, tuan-tuan bersedekah, jangan takut. Ada orang kata, Ustaz Kazim sekali ceramah 10,000. Bohong. Lagi bohong, Ustaz Kazim sekali ceramah 25,000. Lagi bohong. 25,000, gila babi tuan-tuan. Apa yang fitnah? Kadang-kadang yang buat fitnah tu jawatan kuasa masjid. Jawatan kuasa masjid. Anak kariah kata, panggil Ustaz Kazim lah, panggil Ustaz Kazim lah. Apa dia panggil Ustaz Kazim lah, panggil Ustaz Kazim lah. Hak makcik-makcik ni pula, kami nak Ustaz Kazim. Jadi jatang kuasa ni, kariah duk minta anak Ustaz Kazim semua, duk minta anak kariah ni. Mereka tak suka kat saya. Kami dah panggil dah, dia minta 10,000. Tu yang tak jadi, oh, nampak. Pakai ho balik gitu, hak laki-laki pula, hoi, hoi ya hoi balik tuan-tuan. Jahat betul. Bukan jatuh kuasa masjid sini, ni di Afrika ni tuan-tuan ni. Depa telefon saya balik, betul ke ustaz minta 10,000? Di mana? Tang mana? Saya kata. Doa saya kata, bohong. Saya punya prinsip senang. Panggil saya mai. Bagi sagu hati saya ambil. Kalau tak bagi pun saya balik je, habis ceramah balik. Kalau bagi tak cukup, minta mai lagi, saya tak mai dah. Bukannya susah, entah lho. Saya pun tak kubulok duit lah. Orang bagi, bagi tak bagi, sudah. Tuan-tuan tengok semalam, surah hak panggil saya semalam. Ustaz, ni sagu hati ustaz. Berapa ni, saya tanya? 1,000. Oh, tak apa, ambil. Habis-habis tu dijemput Ustaz Kazim melancarkan kutipan derma membayar hutang surau. Ah oh, sudah tuan-tuan. 1,000 itulah saya masuk balik tuan-tuan. Ada saya nak buka saya tak tamanlah tuan-tuan. Dah tuan-tuan 1,000 tak ada apa api masuk balik saya pun wakaf juga. Takkan saya tak boleh wakaf. Sebab saya tahu bila saya tolong orang, bila saya derma dekat orang, Tuhan bagi dekat saya balik lebih daripada itu tuan-tuan. Saya berceramah tahun 90 tuan-tuan. Dah 29 tahun. Adik-adik ni tuan-tuan muda lagi pada ceramah saya. Saya ni kira otai lah. Ustaz yang otai lah. Sama tua dengan Syaril Long. Ceroy. Sama-sama duk mengajak dengan dia. No, Masjid Batu, Masjid Matan Yangguih. Tua dah saya ni. Dah 29 tahun saya ceramah tuan-tuan. Tapi ada tuan-tuan kenal saya tahun 90, 91, 92, 93. Tuan-tuan tak kenal saya. Habis-habis tuan-tuan kenal saya bila saya mengajak Pulau Pinang. Tuan-tuan kenal saya bila saya keluar CD, baru tuan-tuan kenal saya. Dan tuan-tuan lebih kenal saya bila tuan-tuan tengok saya dalam televisyen. Kalau Dah Jodoh, Forum Perdana. Okey. Tuan-tuan, saya bila saya buka sekolah tahun 2005, segala duit sekolah, segala duit ceramah saya, duit simpanan saya, saya tolong buat sekolah, saya tolong jaga anak yatim fakir miskin. Lepas-lepas saya buat sekolah tuan-tuan, 2005-2006 start television panggil saya. Dulu TV tak panggil. Masuk 2005-2006 TV panggil. Lagi banyak saya tolong tuan-tuan, seluruh dunia panggil saya.
Lagi banyak saya bela orang susah, tuan-tuan, lagi ramai orang datang ke sekolah saya. Allah tolong, tuan-tuan. Sebab tu saya nak ajak pada tuan-tuan, kalau tuan-tuan sini ada masalah, infak. Tuan-tuan jangan lupa, saya kena serangan jantung 2016 saya kena serangan jantung, tuan-tuan. Saya jatuh depan orang ramai. Saya tak jatuh dalam hutan, saya tak jatuh kat gua tempurung. Saya tak jatuh dalam gunung. Yang orang tak ada, saya jatuh depan khalayak. Orang angkat saya, bola ambulans, hantar ke hospital. Duduk dalam hospital pula, bila saya nak buat stand, tuan-tuan, saya dah kritikal. Tiga saluran saya tersumbat. Lambat 4 minit jalan. Tiba-tiba ada pesakit di luar yang sedekahkan pada saya stand, angiogram stand, untuk tampung satu yang tersumbat 99.9%. Sampai sekarang saya tak tahu, tuan-tuan, siapa dia yang sedekah stand tu pada saya. Dalam saat kita sangat memerlukan, saat itulah Tuhan tolong. Jadi kalau tuan-tuan sekarang susah, duk doa, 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 tak dapat-dapat mustajab, sabar sat, masa belum sampai. Kita bagi dulu pada Tuhan, kita tolong dulu agama Tuhan. Sampai satu ketikanya, tuan-tuan, Tuhan tolong tanpa disangka-sangka. Yang ni yang saya nak ajak pada tuan-tuan, yang Allah sebut tadi, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Jangan jadi kedekut. Jangan jadi kedekut. Tuhan tolong macam-macam, tuan-tuan. Masalah kita hari ini, kita duk minta tolong selesaikan masalah kita, tapi kita tak pernah nak sedekah. Bulan Ramadan tak pernah buat moreh, bulan Ramadan tak pernah buat iftar. Sedekah dalam tabung pun tak pernah, sedekah anak yatim pun tak pernah, sedekah pada isteri pun tak pernah, sedekah pada mak pun kedekut, sedekah pada jiran pun tidak. Tak menjadikan amalan tu sedekah, harap poket dia banyak. Poket banyak, vest siang malam vest. Depan 3, 6. Poket seluar jin pula sampai ke bawah tu. Screwdriver, player semua ada. Tapi dalam poket-poket dia, dia tak letak pun duit untuk sedekah pada orang. Jom jadikan amalan, tuan-tuan. Tak banyak pun, RM1, RM2 cukup. Saya isi minyak tadi dekat gurun. Petron gurun. Daripada Ipoh, saya pergi rumah pak mertua saya di Bukit Raya Pendang. Makan nasi buka apa semua ni. Pukul 7 saya pergi semayang kat gurun Petron. Duk tunggu mereka semayang dalam surau. Saya elok mereka semabis, saya pula nak semayang. Budak hak duk semayang tadi, usaha dah, keluar dah, masuk balik. Tengok. Dia. Astaghfirullahalazim, tuan-tuan. Terganggu kita punya semayang. Dia cerita kawan dia kat luar. Dia. Tak apa dia, kita pun tak tahu, tuan-tuan. Hui, banyak kali itu. Hak tu saya semayang di Pulau Pinang sekali. Duk semayang-semayang. Budak depan saya ni tak semayang. Dua kali belakang tengok saya. Saya jenuh tunduk lah. Bila saya rukuk, dia tunduk lagu tu tengok. Budak ni aku sepak lagi, tuan-tuan. Oi, macam-macam habis-habis semayang pak dia kata, ustaz, anak saya ni peminat ustaz, patut lah pun. Saya tahiyat, tuan-tuan, dia pun tengok lagu tu. Tu hak di Pulau Pinang, hak di Madinah lagi kacau. Anak tu Arab tu duduk main atas jadah, kita duduk semayang isyak, duduk berlari atas saf tu. Lah dia berhenti depan saya. Bukan dia tengok saya, dia tengok beg galas saya. Oh, sudah habislah beg aku sekali. Cilaka YouTube dok ni. Dia buka, dia tengok pasport, dia tengok muka saya. Tengok, habislah duit aku sekali, tak balik Malaysia lah aku. Jadi tuan-tuan, hang mana nak pergi Mekah ke apa ke, gantung kat badan lah, jangan tak di bawah. Budak-budak Arab buah. Dia buah, dia buat lari lah. Hoi, nak cakap Arab tak pandai kita. Orang tanya budak mana, aku tak tahu mana apa, tak ada cakap Arab. Jom tuan-tuan, sedekah. Bila saya nak balik, dia mai salam. Saya ustaz kata dia tu, tengok bab dia, ustaz kata sembahyang. Saya bina ustaz. Duduk di mana? Gurun, asal gurun tu. Kerja ni. Nah, pi minum. Baik, duit ni baik je. Pi minum. Kayaknya banyak pun, RM2.
dia masuk petron tu, dia beli air mineral minum. Salahkah kita tuan-tuan letak sentiasa dalam poket ni duit untuk kita sedekah pada orang? Kita kenai ke, kita tak kenai ke? Kenapa yang kita sedekah pada dia? Kita nak doa pada dia. Ya Allah, selamatkanlah perjalanan dia, ya Allah. Selamatkanlah perjalanan. Yang tu cukuplah saya nak. Minta driver saya tak mengantuk, minta tayar tak pancit. Jadilah. Hari tu saya ceramah dekat Sungai Buloh. Bukan, saya nak ceramah di KL, sampai di Sungai Buloh. Tayar pancit. Tayar pancit. Ke tepi terus, masuk elok Petronas Sungai Buloh Highway. Datang bangla tu, "Encik, mau tukar ke tayar?" "Tak payah, tukar pun bukan boleh jalan, tak ada spare tayar ni. Kereta dia tak ada spare tayar. Tunggu onto tarik lah." Macam mana aku nak pergi ceramah ni? Elok tuan-tuan duduk lap peluh tu, datang van orang menega. "Assalamualaikum tu." "Salam." "Apasal?" "Tayar pancit pula." "Nak mana?" "KL." "Naik." Pertama kali saya pergi ceramah tuan-tuan naik van. Relax tuan-tuan. Van menega tu, hantar barang toki. Allah tolong. Apa tuan-tuan takut? Tuan-tuan takut apa? Bila saya duduk di Kelantan tu tuan-tuan, nak balik ke Ipoh, saya kata saya sign, saya nak balik. Saya ingat anak-anak dah 5-6 hari saya tak mau, saya nak balik. Saya kata kat PA saya, "Beli tiket sampai terbang. Kita balik Ipoh. Kota Baru, Subang, Subang, naik kereta balik Ipoh." PA saya kata, "Ustaz, tak payah Ustaz. Ada orang hantar helikopter. Dia akan bawa balik Ustaz ke Ipoh." Alhamdulillah. Menyandar saya tuan-tuan. Ambulans hantar sampai dekat kaki helikopter. Saya tanya pada pilot tu, "Kapten, orang ni bagi terus ke?" "Tak, sewa untuk hantar Ustaz je." "Oh, ingatkan bagi terus? Nak ceramah?" "Tak sedar diri punya Ustaz tuan-tuan." Bayangkan tuan-tuan, saya tak kenal pun siapa yang hantar tu. Satu jam setengah naik helikopter sampai ke Ipoh. Bila sampai di rumah saya, saya kata kat kapten tu, "Kapten, pusing-pusing kat rumah jap, nak tengok rumah." "Yang mana rumah Ustaz?" "Yang bumbung warna merah tu." "Semua merah lah Ustaz," kata dia. Saya kata, "Yang ada kereta hijau kat depan tu." Dia pun pusing. Dia lega rendah tuan-tuan. Anak-anak saya 5 orang semua keluar. "Ayah." Saya pula, "Anak." Tuan-tuan, oi, seronoknya. Kalau tuan-tuan nak rasa macam tu, jom kita infak. Bukan saya cakap di sini, saya riak. Tak. Infak ini boleh dibuat dengan 4. Darra. Allah Ta'ala sebutkan, Allah Ta'ala kata apa? "Allazina yunfiquna fis-sarra wad-dharra sirra wa 'alaniyah." Sedekah ni boleh dibuat dengan 4. Waktu senang, waktu susah, secara sembunyi dan secara terang-terangan. Jangan tuan-tuan cakap terang-terang tak boleh sedekah. Allah kata boleh. Sembunyi pun boleh, terang pun boleh. Waktu seronok pun boleh sedekah. Waktu susah pun boleh sedekah. Anak kita masuk universiti, kita sedekah buat kenduri. Kenapa bila anak kita masuk pusat serenti tak buat kenduri? Masuk serenti kan dorok, susah hati. Anak kita kena tangkap, minum cakoroi. Susah hati, buatlah kenduri. Panggil orang masjid, minta Tok Imam. "Apa hal kenduri ni Din?" "Anak saya kemarin ni tangkap polis lah." "Lah, pasal apa?" "Biasa minum ketum lah." "Tak tahulah budak tu macam mana Tok Imam. Minta Tok Imam tolong doa." Tok Imam doa lah. "Ya Allah, lembutkanlah hati dia, ya Allah. Terangkanlah hati anak ni, ya Allah. Ubahlah jadi perangai yang baik, ya Allah." Satu kampung doa. Bukankah bagus? Waktu susah hati sedekah. Bukan hanya beranak aja sedekah. Bila mati pun sedekah. Darok nama dia. Bukankah orang yang mati itu kesedihan? Mana ada orang mati seronok? Makcik Leha, kalau suami mati, seronok ke sedih? Sedih. Mana ada gelak? Laki yang mati, Leha. Kemarin meninggal. Lega sah.
Tu nama dia wayar putih, tuan. Dia mesti sedih. Orang kampung main jumpa dia, ketua kampung main, takziah lah leha oi. Tolah minta tok imam, tok ketua, panggillah orang main masjid, tolonglah baca doa sikit. Sian ke arwah. Boleh lah kami main malam ni, kita baca doa ramai-ramai. Dia kata ke anak dia pula, Aiman, malam ni orang masjid main baca doa sikit, baca Quran, pi beli-beli nasi biryani, jamu depa makan, sedekah kat depa. Itulah asalnya kenuri. Sedekah waktu sedih, bukannya haram. Nasi biryani tu, tu yang laju, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Semangat sungguh tu imam. Habis-habis-habis, awak laju tu imam. Lah, kalau sejuk tak sedap. Astagfirullahalazim. Malam besok, jamu biskut Mary tuan-tuan. Pak segi. La ilaha illallah. Tu yang slow pula malam besok. Buka-buka tudung, biskut pak segi. La ilaha. Bukan orang sini lah, ni di Afrika ni tuan-tuan. Yang keempat, kalau tuan-tuan nak menyelesaikan masalah tuan-tuan, Allah sebut wa yadra'u nabil hasanati sayyi'ah. Balas kebaikan daripada kejahatan orang yang buat pada kita. Hari ini tuan-tuan difitnah, hari ini tuan-tuan dituduh, hari ini tuan-tuan dipukul, hari ini tuan-tuan dianiaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sabar. Balas kebaikan. Tunggu tuan-tuan, sebenarnya Allah nak balas tuan-tuan dengan kebaikan yang lain. Walaupun pedih kena fitnah. Kita tak ambil pun duit masjid, kita tak curi pun duit tabung masjid. Kita main sembahyang duha. Kita lalu dekat tabung, ada duit tu sangkut. Kita pergi ambil lidi, jolok nak bagi turun. Tok siap main. Curi, dia smack down kita tuan-tuan. Oh, kawan Muay Thai punya orang tuan-tuan, terduduk kawan tu. Saya tak curi, tak curi pun lidi kat tengah hang. Tak, saya nak jolok, ha, cakap banyak tak ada. Dalam cakap banyak tak ada, dia pula pelupuh kawan tu. CCTV rakam mana dia dah curi, lidi dia pun tak ada gam. Yang hang pukul dia pun siapa? Dia nak jolok duit sangkut. Saya dah cakap kat dia, tapi tempat lebay, tibai saya agak. Nampak tak tuan-tuan? Aku minta maaf. Aku dah 4 kali tabung ni kena pecah. Aku alergi. Tak maaf. Tak apa, saya tak ambil hati. Tempat lebay makan ke? Belum ke? Jom, tak makan roti canai. No? Lah, dia belanja pula tok lebay tu makan roti canai. Okeylah, jumpa lagi. Tuan-tuan tunggu tuan-tuan, tuan-tuan buat baik pada orang macam itu, Allah balas tuan-tuan apa? Menyelesaikan masalah tuan-tuan lepas ini. Ah, senanglah ustaz cakap. Tak kena kat ustaz, cuba ustaz kena pelupuh. Ustaz pelupuh dia balik. Tak. Orang santau saya tuan-tuan. Sampai saya muntah darah. Saya makan nasi, nasi jadi ulat. Saya kencing tak boleh, 30 hari saya kencing, tak boleh kencing. Saya tak boleh tidur. Bertahun-tahun saya tak boleh tidur. Dada saya sakit, saya tak boleh mengajar berbulan-bulan tuan-tuan. Sakitnya hidup. Sampai orang baca Yasin tuan-tuan. Saya masih ingat lagi bila balik kampung orang masjid main baca Yasin, 4 ayat dia berhenti. Innaka laminal mursalin. Ada ke? Ala sirat. Oh, subhanallah. Dia pun ingat saya mati tuan-tuan. 4 ayat berhenti, 4 ayat berhenti. Ada. Sambung tuan. Bagusnya tu imam tuan. Dia ingat baca Yasin ni suruh pergi mati ke mak. Allah, tuan-tuan, oi, sakitnya. Pakai baju tak boleh. Ni, miang rebung ni keluar kot dada ni. Miang sampai ni keluar ni, merah biru ni sampai tak boleh pakai baju. Asal saya nak ceramah pengsan, asal pengsan ceramah. 1997 sampai 2011. Apa kesan dia tuan-tuan? Kesan dia saya tak boleh tidur, kesan dia tak boleh minum air tebu, kesan dia tak boleh minum
minuman apa nama makanan yang tajam, saya tak boleh makan limau, saya tak boleh makan kambing, saya tak boleh makan rebung, pisau lagi tak boleh makan. Tak pernah faham, bang? Tak faham sudah tuan. Siapa boleh makan pisau? Kadang-kadang perut saya jadi kembung buncit, kadang-kadang jadi kempes. Tuan-tuan tahu tak? Orang yang sihirkan saya datang minta maaf. Dia kata, ustaz, saya yang sihirkan ustaz, kami yang upah satu bomo sihirkan ustaz. Saya tanya berapa ribu? 30 ribu ringgit bagi ustaz jalan. Jadi kami datang nak minta maaf. Saya kata, kalau tak main minta maaf pun saya maaf dunia akhirat. Sebenarnya abang, saya dah tahu dah, lama dah abang ni buat saya. Ustaz tahu mana? Saya tahu. Bukan 6 orang ke saya tanya? Mana ustaz tahu 6 orang? Saya tahu. Sebab masa saya sakit, saya mimpi. Waktu tu saya duduk di mertua saya di Bukit Raya tu. Dan nazak dah masa tu. Hospital pun suruh balik. Saya mimpi. Datang satu tok guru, dia kata, hang ambil benda ni, hang mandi besok. Cari 7 benda ni, besok bagi mandi. InsyaAllah Allah sembuhkan kau. Dia ambil paku tuan-tuan, dia dinding, dia baling dekat dinding, ada 6 orang. Satu paku, satu gambang. Satu paku, satu gambang. 6 orang. Saya kenal. Satu perempuan, 5 laki-laki. Satu orang laki bini, 2 orang. Laki bini ni yang main jumpa saya. Saya kata, mana lagi 4 orang? Dia kata, ustaz tahu ke? Tahu. Tu mesti dia kata saya berumur besar. Padahal saya mimpi. Dan betul dia. Saya kata, bagi tahu dekat mereka berempat. Kalau mereka tak minta maaf pun, saya maafkan dunia akhirat. Dia peluk saya tuan-tuan sampai naik marak tulang saya, prok dia peluk saya. Yang tak peluk saya isteri dia. Tuan-tuan, dia jadi mengaji dengan saya macam abang ni duduk dengan saya selepas itu. Macam mana saya mengaji kuliah maghrib, macam itulah dia duduk sebelah. Dia jadi driver saya. Dia bawa kereta saya pula lepas tu. Anak dia kenduri, saya mai. Anak dia bersalin, saya yang cukur jambu yang cucu dia. Dia mati, saya tak tunjuk dia. Dia mati, tuan-tuan. Saya yang mandikan mayat dia, tuan-tuan. Saya tunjuk dia, dia pula mati, tuan-tuan. Mulut saya masih dengan mayat, tuan-tuan. Bila dia meninggal, saya mandikan mayat dia. Daripada 6 orang, tinggal isteri dia dan seorang lagi. Saya tak pernah dendam, tuan-tuan. Sebab saya pegang ayat ini. Bila saya buat baik dengan mereka, Allah tolong saya lebih daripada itu, tuan-tuan. Jom. Kalau tuan-tuan di sini ada masalah, pegang daripada ayat yang saya sebutkan tadi. Surah Ar-Ra'd ayat 22. Ulaika lahum uqbadar. Mereka itu akan dapat pembalasan pada negeri yang baik, kedudukan yang baik, tempat yang terbaik. Dengan sebab kita buat 4 benda itu. Ada orang tanya saya, ustaz, kenapa ustaz tak marah pada dia orang sedangkan dia hampir mencabut nyawa ustaz? Saya jawab, dengan sebab saya sakit, seluruh doktor saya pergi berubat di Ipoh, pakar-pakar turun ubat saya, ustaz-ustaz turun ubat saya, pakar perubatan tradisional datang ubat saya. Depa kata, ustaz, kami tak pernah jumpa penyakit macam ini. Last kali tuan-tuan, Ismail Kamus telefon saya. Dia kata, mai, aku nak tengok. Saya pi jumpa dia 2 kali. Kali kedua, datuk kata apa pada saya? Kazim, hang pi berubat diri hang sendiri. Itulah tuan-tuan, saya belajar cari orang, belajar perubatan. Bertahun-tahun saya sorok ilmu perubatan. Sebab tu saya tak marah pada mereka. Rupanya tuan-tuan, lepas saya kena sihir, kena santau, Tuhan nak bagi ilmu lain pada saya. Itu kebaikan dia. Jadi tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak dapat ilmu perubatan, minta kena santau, insyaAllah. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah, tuan-tuan. Jadi malam ni saya ajar pada tuan-tuan satu ilmu yang selama ni saya tak ajar pada orang lain. Tetapi dalam setahun ni baru saya ajar pada tuan-tuan. Malam ni satu cukup.
Banyak-banyak tuan-tuan ke hafal pun. Baik, tuan-tuan ada masalah, tuan-tuan ada hajat, tuan-tuan ada satu benda yang nak dibuat. Maka tuan-tuan zikir dulu benda ini lepas sembahyang tiap-tiap hari. Jadikan zikir harian. Yang kedua, sebelum tuan-tuan berdoa, tuan-tuan baca zikir ni dulu. InsyaAllah, selepas habis tuan-tuan baca zikir ni, maka tuan-tuan pun bolehlah berdoa. Sekarang saya nak ijazahkan bacaan ni pada tuan-tuan. Tuan-tuan boleh ikut saya baca, mudah-mudahan menjadi hafazan, hafalan dan amalan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Baik, ini doanya, zikirnya. Jadikan zikir harian. Bila dah jadi amalan, tuan-tuan berdoa, mustajab. InsyaAllah, saya bukan riak, tapi saya cerita tuan-tuan. Saya cerita, baru ni saya ceramah di Sungai Muda ke, Kuala Muda, Sungai Muda tempat tsunami. Hujan turun, saya kata jangan balik. Kita sebaca-baca sama-sama doa, minta hujan berhenti. Berhenti tuan-tuan. Yang tempat sana hujan, tempat ceramah, berhenti hujan. InsyaAllah, yakin tuan-tuan. Dan saya top up lagi kepada tuan-tuan satu doa. Kalau tuan-tuan jumpa samseng, kalau tuan-tuan jumpa orang jahat, kalau tuan-tuan jumpa orang nak ajak bertumbuk, jangan layan tuan-tuan. Kita tak tahu dia ada pistol ke, dia ada senjata, kita tak tahu. Kita hanya ada silat pulut dia. Tak pun silat cabut, mana boleh. Dia buat kalau pistol, mampus kita. Kalau tuan-tuan jumpa kaki samseng, orang yang nak buat jahat, hatta anjing yang nak kejar kita pun, tuan-tuan baca satu doa, satu ayat daripada surah Taha, ayat 55. Akak-akak ni suami ganas, suami garang. Abang-abang, isteri kita ni tak tahulah, sat-sat gigit, garang sungguh. Loh. Jadi baca surah Taha, ayat 55. Ini kalau berhadapan dengan samseng kampung dusun. Saya baru ni ceramah di Melaka, jalan satu lorong. Bila saya nak balik habis ceramah tu, kereta tu, meterpa tu, duduk depan, tak bergerak lah. Saya kata kampung dia, nak lawan buat apa, jalan sehala kecil. Kereta dia muak-muak nak, perlahan-lahan saya kata kat driver saya mengundur. Kita beralah, ini kampung orang. Saya baca ayat tadi. Dapatlah satu side untuk kami ke tepi, dia pun lalu. Bila dia lalu tuan-tuan, orang hak belakang saya pula duk tunggu dia dah. Innalillah ke apa udah, wallahu alam tuan. Yang kita ni habis ceramah, kereta berpuluh-puluh di belakang. Saya keluar nombor satu. Dia tak tahu di belakang saya nombor puluh-puluh kereta lagi. Lalah tuan-tuan, kereta dia dalam parit tuan-tuan. Jadi saya nak ajak tuan-tuan baca satu ayat. Jangan ajak bergaduh. Tuan-tuan baca satu ayat yang melembutkan hati orang. Baik, ikut saya baca. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ini dia, jumpa aja orang samseng, baca doa ni. Hari tu saya ceramah di satu masjid, dia menjerit kat belakang. Hoi, dia panggil saya, apa punya ustaz ni? Dia main nak pukul saya, dia langkah orang. Yang paling saya seronok, seorang pun tak bangun. Dia aja bangun seorang. Ingatkah ramai-ramai ni nak tahan lah, mak sabar. Tak tuan-tuan, saya baca doa ni. Tapi saya tak baca lah, minho. Dah tak baca macam tuan-tuan. Saya baca pelan-pelan. Lalah tuan-tuan, dia mari duduk sebelah saya ni. Saya tepuk belakang dia. Dengar lelok lah. Samseng kampung dusun tu. Habis saya ceramah, saya tepuk lagi sekali.
Jom kita balik habis lah. Ni power tak power ayat ni tuan-tuan. Sebab tu saya kata tadi, kalau kita rajin mendekati Quran, Allah Ta'ala kata Quran ni syifa'ul lima fis sudur, syifa' wa rahmah, ubat dan penawar. Mudah-mudahan dia menjadikan amalan kita sehari-harian Al-Quran pada kita. Jadi saya minta maaf jika terkasar bahasa. Jadi tidak ada selfie-selfie lah lepas ni lah. Jadi kalau tuan-tuan nak ambil gambar saya, pergi ke gerai pusat pendidikan Al-Barakah tu, ada gambar saya postcard percuma. Jadi makcik-makcik kalau rindu tengok postcard sudah tu, gambar tersengih pakai baju warna coklat tu. Yang kedua, doa yang mula-mula tadi saya dah tulis dalam poster, tuan-tuan boleh pergi minta dekat dia orang. Percuma juga, saya dah tulis cantik dah, balik rumah tuan-tuan frame je. Ya, doa tadi jadikan hafazan untuk tuan-tuan. Dan bagi tuan-tuan yang nak bantu sekolah saya, tuan-tuan dapatkanlah produk-produk daripada Al-Barakah tu, kopiah lah, madu lah, jus Belanda lah, macam-macam lah. Semuanya adalah untuk sekolah saya Al-Barakah di Manjoy. Dan bagi tuan-tuan yang beli jus Belanda tadi, kalau tuan-tuan sedekah, saya hadiahkan balik pada tuan-tuan sekaki payung, yang mana payung tu ada gambar saya. InsyaAllah kalau hujan panas, buka aja Ustaz Kazim memayungi anda. Jangan cakap abang tak payung, tuan-tuan. Saya dah berceramah 29 tahun, ini kali pertama saya datang sini. Kalau tuan-tuan nak jemput balik, 29 tahun daripada sekarang pula, tuan-tuan. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.